Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya berada di sebuah kebun di hadapan rumah saya. Kebun ini mempunyai tanah yang agak luas dan di kebun ini mempunyai banyak buah pokok, buah-buahan yang ditanam oleh seorang tua yang berasal daripada Melaka yang sekarang tinggal di Sepitang. Terdapat pokok-pokok seperti pokok rambutan yang sedang berbuah, pokok mangga, dan di belakang saya ini buah yang sangat lebat, iaitu buah yang sering disebut oleh kawan-kawan, iaitu pokok buah yang berasal daripada Brazil yang diberi nama longan Brazil. Untuk makluman tuan-tuan dan puan, buat masa ini pokok longan Brazil sedang berbuah dengan lebat dan buahnya sangat manis, sama seperti buah longan yang biasa kita makan dari kebanyakan dari Thailand. Tapi longan Brazil ini buahnya agak besar sedikit. Ini adalah buah longan Brazil yang banyak terdapat di kebun depan rumah saya. Dan pokoknya taklah besar, rendang, dan buahnya begitu banyak sekali. Dan buah longan Brazil ini kabarnya asal daripada Brazil dan mempunyai isi yang padat. Dan buah ini bermusim setahun dua kali. Dia buah longan Brazil dan kita cuba kupas buah ini. Cara mengupasnya ialah kita memicit kulitnya dan inilah tuan-tuan puan isi buah longan Brazil. Sangat manis dan berkhas